分类容易嘛，还啊、比较麻烦一点点啦、啊。可是我们现在在制造猪垃圾，我也是很惭愧。下个是不，不要丢地方，我让他搬了吧。Lagi lepas kita minum, kita akan buat tempat yang ditetap kalah. Susu ini edamame. So ini dia macam kacang. Dia makan protein dengan kacang. SWGOM 还有其实还有一些很多 NGO 啦，所以全部加起来大概有五六十人，所以今天是一个我觉得很有意义的日子啦，因为我们主要是为这个马林德巴沙马朗，然后提供这一个环保的这一个醒节运动。Ada buat. Ya lah. Ha, kat rumah kita memang selalu buat lah. Ha, ada. Tu yo sudah. Tong jang wo men mei you wei. Yin wei wo men zhe bo yi da bao zhang zhe bao wa qi ba le. Wo la xi fen lei ya wei. 我是有跟我孩子讲，可是我孩子也是这样发现放在一起。没有啊。反正啊。我们没有分类，我们就是买车租车的东西丢下去都没有东西好丢了。没有东西好丢啊。没有多余的东西好丢。